pusing beri, pusing beri. Cantik. Buju is the best. Harwan, pui. Ini apa teh burungnya dia apa? Cilaka. Ngecat rumah. Ngecat. Selamat ya. Me. Soi. Boleh tahan saya, soi. Setiap tadi ya? Di tepau dah ya? Di tepau lepas lah. Hah? Ambil lah setiap. Guys. Hanyir guys. Hanyir. Oke. Okay. Size dalam 600 gram? 700 gram? Mantul. Cantik. Yang kalem pasti ya lo. Ah, dalam pesiaknya ada menggaya. Penapau curut. Meme, anak ke depan. Anak ke depan.
Linia nhang quất. Nó kiếu. Pucuk guys, lihat pucuk guys. Ya pun strike tarik ni. Tunggu juga. Okey, dia strike dah. Ada. Ya, terlepas baru tadi. Ada. Dah tarik kau, aku lupa. Aku kaya dah. Sama itu. Baik, pucuk baik. Siap, siap dia nutup ni. Tak nak ketuman nak ngebu. Dah dah, gagal ya. Cukup jangan tarik tu. Itu pun angkut dia pelik pun tak. Ya lu lepas. Belum tak, ni kerja ni orang lain. Ya. Tu cari-cari ya SP itu. Dia besar itu. Gitu. Kiung, kiung. Kan bujuk pas biarlah biarkan dia Jauh yo. Pusing beri, pusing beri. Bujuk is the best. Harwan, pui. Okay guys, sekarang ni hari dah petang. Okay, kita dah dapat 2 ekor je. Seekor ikan harwan, seekor ikan bujuk. Okay, cukuplah untuk lepaskan gian. Hari dah petang guys. Petang. Okay, semoga terhibur. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Okay, mantul.